Giraffe. Elephant. Hippo. Lion. Lioness. Baboon. Rhino. Zebra. Hyena. Lion cub. Cow. Horse. Donkey. Pig. Sheep. Duck. Rooster. Hen. Piglet. Polar bear. Walrus. Arctic fox. Arctic hare. Snowy owl. Cub. Fox. Tortoise. Rabbit. Snake. Roadrunner. Unicorn. Pegasus. Foal. Dog. Dog. Cat. Puppy. Kitten. Panda. Kangaroo. Koala. Dingo. Platypus. Whale. Seal. Penguin. Dinosaur. Shark. Octopus. Frog. Seaturtle. Crab. Starfish. Fish. Jellyfish. Seahorse. Alligator. Monkey. Snake. Macaw. Tapir. Toucan. Iguana. Sloth.